Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Binatang buas. B U A Y A. Buaya. B U A Y A. Buaya. B A D A K. Badak. B A D A K. Badak. S I N G A. Singa. S I N G A. Singa. Z A B R A. Zebra. Z A B R A. Zebra. K U D A N I L. Kuda Nil. K U D A N I L. Kuda Nil. R U S A. Rusa. R U S A. Rusa. J E R A P A H. Jerapah. J E R A P A H. Jerapah. G A J A H. Gajah. G A J A H. Gajah. H A R I M A U. Harimau. H A R I M A U. Harimau.
E R U A N G. Beruang. B E R U A N G. Beruang. P A N D A. Panda. P A N D A. Panda. O R A N G U T A N. Orangutan. O R A N G U T A N. Orangutan.